القرآن <applause> محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد طالبيننا ان شاء القران اللي مليك الله سبحانه، 15 من سوره لقمان، هذا ان 276 بالله من الشيطان الرجيم وان جاهداك على ان تشرك مَا ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما الدُّنْيَا معروفا واتبع سبيل من اناب الي ثم الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم تعملون، الله العظيم dan jika kedua-duanya memaksamu untuk bersekutukan denganku sesuatu yang tidak ada pengetahuanmu tentang itu maka janganlah kamu mengikuti kedua-duanya dan bergaullah dengan keduanya di dunia dengan baik dan ikutilah jalan orang yang kembali kepada ku kemudian hanya kepada ku lah tempat kembalimu maka ku beritakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan jadi kita melihat dalam ayat ke-15 ni bagaimana Allah SWT telah pun memberi syarat yang membataskan kepatuhan kepada ibu bapa iaitulah tidak boleh patuh kepada keinginan mereka dalam perkara yang melanggar hak-hak Allah subhanahu Ta wa ta'ala. Itulah a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa inja hadaka ala an tusyrika bima laisa lakabi ilmum fala tuti'huma. Jika kedua orang tua berusaha untuk memaksa, mendesak engkau untuk mengikuti agama mereka berdua yang sesat itu atau menyumpuhkan aku dengan sesuatu yang mereka sembah yang kamu tidak memiliki pengetahuan tentangnya, janganlah kamu mematuhi perintah keduanya untuk melakukan syirik dan maksiat kerana semuanya tidak ada kepatuhan kepada makhluk untuk melakukan maksiat kepada khaliq. La ta'ata fi menafi ma'asyatil Jadi yang dimaksudkan dengan menafikan ini, iaitu pengetahuan yang ia dimaksudkan malai salakah bi ilmu ni adalah menafikan sekutu iaitu memaksamu untuk menyekutukan aku dengan satu yang bukan apa-apa iaitu berhala dan juga sebarang bentuk sembahan. Kerana Allah itu ma'asya, Tiada sekutu baginya dan telah kita lihat dalam ayat yang lalu, inna la zulmun azim. Namun dalam ketidakpatuhan kamu kepada keinginan kedua ibu bapamu yang kamu untuk buat syirik itu, yang mengajak kamu buat maksiat itu. Jangan pula menghalang kamu untuk tetap bergaul dengan mereka di dunia dengan cara yang baik dengan cara yang patut iaitu baik kepada duanya membantu dia sudut kewangan ketika mereka memerlukan ini termasuk juga menjaga keperluan mereka merawat mereka masa sakit membawa mereka pergi berubat dan menyemadikan mereka menguburkan mereka menghantar mereka ke perkuburan mandikan jenazah menjaga hubungan baik dengan teman keduanya dengan adik-beradik melaksanakan janji dan juga nazar mereka dan ini yang dimaksudkan dengan ma'rufah iaitu bergaul dengan mereka dengan cara yang paling sesuai meraihkan nilai-nilai kemuliaan dan penghormatan kemuliaan bergaul dengan mereka dengan akhlak yang mulia dengan sifat santun berlapang dada dan memberikan pertolongan apa sahaja mereka perlukan kemudian kita dapat lihat penggunaan dalam ayat ini wasahib huma fid dunya ma'rufa fid dunya kenapa dia sebut perkataan fid dunya di sini ya ini bagi menimbulkan dalam diri hamba ini anak ini manusia ini supaya jangan kamu rasa beban kerana perhimpunan kamu ataupun sama yang kamu dengan ibu bapa kamu itu sebenarnya dalam masa yang sangat pendek hanya beberapa hari saja lagi esok rusuh mungkin kamu telah pisah dengan mereka pun meninggal dunia kerana cepatnya masa berlalu waktu yang berlari meninggalkan kita jadi bergaul dengan mereka dengan cara ma'ruf ini ma'rufa ini adalah maksudnya cara yang disukai direstui oleh syarak sesuai dengan nilai-nilai kemanusiaan memuliakan mereka dengan sifat kepemurahan menghormati menjadikan harga diri mereka itu begitu mulia ini termasuklah menghantar makanan kepada mereka ke meraihkan mereka ke apa sahaja tuan-tuan yang rahmati dan dikasih sekalian ingat jangan sekali-kali kamu melakukan dalam hubungan kekerabatan ni tadi kamu berkompromi dalam masalah agama kamu kena committed dan konsisten mengikut jalan orang beriman yang bertawabat yang telah pun kita lihat dalam kitab kita tafsir contohnya tafsir bagawi menyenaraikan itulah dia para sahabat yang perlu kita ikuti kita baca sirah mereka jangan kamu ikuti jalan orang tuamu walaupun disuruh kamu untuk bersahabat dengan mereka meraihkan mereka tapi jangan ikut jalan mereka anda mereka ni kafir. Jangan sekali-kali kamu mengikuti kekafiran yang diikuti oleh mereka. Kemudian hanya kepada ku lah kamu semua akan dikembalikan. Kamu, ibu bapa kamu, sekalian manusia semua akan dikembalikan kepada ku. Dan kita telah lihat bagaimana bentuk dalam masyarakat ini dipanggil usul hasr itu bila Allah subhanahuwataala menyatakan ثم إلَيَّ مَرْجِعُكُمْ kepada ku lah tempat kembali kamu sekalian. Jadi aku akan mengkhabarkan kepada kamu. فَأُنَبِّئُكُمْ عَنْ تَأْمِلُونَ Aku akan memberitahu kepada kamu semua perbuatan yang kamu lakukan kamu di dunia. Jadi kalimah ini kalau kita lihat merupakan satu bentuk confirmation, satu takkid kepada kalimah sebelumnya, mempertegaskan kewajipan untuk berbaik pada kedua ibu bapa. Menariknya kalau kita perhatikan dalam penggunaan Quran ini, tuan -tuan, ni tuan-tuan dan muslimin sekalian. Perkataan walid berbeza daripada perkataan abawain tau. Perhatikan pernah kita bincang dalam surah Yusuf yang lalu menceritakan Nabi Yusuf alaihi salam al wa rafa'a bawaihi 'alal arsi wa sujada. Ingat tak? Nabi Yusuf alaihi salam telah membawa kedua ibu bapanya meletakkan mereka di tempat yang mulia di arah kerasnya di sananya sebagai orang terhormat di kalangan pemimpin negara Mesir pada masa itu di situ digunakan perkataan abawaihi tapi dalam ayat yang sedang kita baca sekarang wawasainal insana Walidaihi. apa beza perkataan walid dengan abun ni tuan-tuan lihat ya walidai ini sebenarnya merujuk kepada walidah biasanya kita sebut walid walidah dan datang perkataan wiladah kalau kita belajar bab darah orang perempuan ada bab nifas bab haid darah wiladah ini tuan-tuan ni Allah sekalian maknanya perkataan walid ini datang mustaq min karima wiladah maknanya kelahiran jadi setiap kali kita perhatikan uslub Quran pendekatan Quran dari sudut dakik dan juga ajibnya ajaibnya seperti kata Dr. Fadil Samarai seorang pakar pengkaji Quran dari Baghdad bahawa anda akan melihat perkataan walid ini melibatkan doa melibatkan buatan ihsan melibatkan perkataan bir sebab itu kalau kita perhatikan dalam ayat ini contohnya wa wasaina al insana husna begitu juga dalam ayat yang lalu yang telah kita bincangkan wabil bil walidayni ihsana kemudian kita lihat doa yang kita pohonkan kepada ibu bapa rabi ghfirli wali walidayya tengok setiap kali perkataan doa ataupun perbuatan ihsan ataupun kebaikan maka dia merujuk kepada perkataan walid walidah maka disebut walidah ini maknanya dari sudut majasnya merujuk kepada bapa pun ditaklifkan unsur ataupun bahagian yang merujuk kepada kasih sayang kerana wiladah tu bererti kelahiran kelahiran telah kita lihat dalam perbincangan yang lalu bagaimana aspek kelahiran ini menuntut daripada seseorang itu pengorbanan kesusahan proses melahirkan, mengandung, menyusu dan sebagainya. Maka hebatnya pemilihan perkataan Quran bila dia merujuk kepada doa, merujuk kepada buatan baik, merujuk kepada sikap kamu dalam makam sebagai seorang anak yang perlu tawaduk dan menjaga mereka, maka Allah menggunakan perkataan walid. Bila pula Allah menggunakan perkataan ab, maka datang abawain. Kalau walid tadi ditaklifkan aspek ataupun sisi keibuan kerana walidah itu datang perkataan wiladah, maka penekanan kepada kasih sayang, tawaduk, rendah diri kerana adanya pengorbanan si Ibu proses satu persatu yang telah kita bincangkan sekarang bila sebut perkataan abun maka ditaklifkan perkataan kebapaan ubuah itu ke atas umumah maknanya disebut abawai ataupun abawani ni kerana ia merujuk pada makam makam di sini merujuk kepada kedudukan keanggunan keagungan kehebatan sebab itu kita lihat dalam bab harta pesaka sebagai contohnya Allah SWT menyebut perkataan di kuli wahidim min sudus contohnya fali abawaihi maka disebut perkataan abun taklif sisi kebapaan kerana dalam konteks itu dia melibatkan kepada harta jadi bila harta ni disebut mirathul ab masruf wa mirathu al um mahfuz maknanya dalam bab harta ni kalau kita belajar faraid contohnya bab mirath ni bab irth ni erti harta yang dimiliki oleh seorang lelaki lah untuk diagih-agihkan bila kematiannya berbeza daripada si ibu maka merujuk kepada pembahagian harta ni kerana tanggungjawab si ayah adalah lebih besar daripada tanggungjawab si ibu untuk mendapatkan harta untuk mengumpulkannya untuk membantu anak-anak untuk dibahagikan kepada generasi selepas kematian mereka contohnya maka kalau kita lihat kullu ayatil mawarif merampakkan kepada tahmilul masuliah wa taba'at al-jisam maka kalimah abawai yang digunakan kerana ia lebih sesuai kerana makam itu ataupun pada waktu itu penyebutan perkataan abun mengatasi penyebutan aspek kelembutan tawadhu rendah diri kasih sayang doa ihsan kepada si ibu maka pemilihan perkataan abun dan juga walid kalau kita terjemahkan secara tepatnya ia sangat meraihkan aspek-aspek yang kita bincang. Jangan ini. Jadi perhatikan dalam surah An-Nisa bila Allah nyatakan wali abawahi likuli wahidi minhum asdus untuk kedua ibu bapa itu bagi mereka setiap seorang mendapat seperenam contohnya dalam bab irs ini tadi mawaris ini tadi bab pesaka kerana konteksnya menceritakan tentang tanggungjawab seseorang tu menerima pesaka di sebalik pemberian yang Allah tetapkan itu ada tanggungjawab maka tanggungjawab merujuk kepada satu kekuatan kekuatan biasanya merujuk pada orang lelaki maka kalau kita terjemahkan Quran dengan menggunakan bahasa Melayu kita nampak macam sama tetapi sebenarnya pemilihan perkataan Quran ini kata Dr. Fadil Samari sangat berbeza jadi saya tuan, tuan faham kenapa Allah guna perkataan walid tidak diguna perkataan ahbun di sini ataupun disebut perkataan walidain walidaihi tak disebut perkataan abawahu ataupun abawaihi kerana makam ataupun uslub Quran ini mengandungi di sebaliknya rahsia kaitan makam siaknya konteksnya penceritaannya apa yang dikemukakan belinya. kita tidak akan lihat kalau setakat kita belajar terjemahan kita nampak sama saja kedua ibu bapa mendapat bahagian demikian demikian dalam pesaka kita kena buat baik pada kedua ibu bapa tapi sebenarnya pemilihan perkataan Quran ni sungguh ajaib dan juga dakik seperti ini katakan dalam kajian Dr. Fadil Samarai baik tuan terlihat seterusnya bila Allah Taala memberikan peringatan kepada kita tentang tanggungjawab kepada kedua ibu bapa ini iaitu bila Allah Taala menyatakan si ibu ni memiliki hak lebih daripada dalam kebaktian dalam kepatuhan si anak kerana susahnya si ibu merawat, mengasuh anak-anak seperti yang telah kita bincangkan. Dan ibu ni pula mengalami tiga kepayahan bertubi-tubi bermula daripada mengandung, melahir, menyusukan. Maka kita dapat lihat bahagian kalaulah ada empat bahagian untuk dibahagi kepada ibu bapa, tiga per empat adalah untuk si ibu. Hanya seperempat untuk si bapa. Jadi ini yang telah kita lihat bila seorang sahabat datang bertanya kepada Nabi SAW, siapakah yang paling berhak untuk dapat kasihanku? Wahai Rasulullah, persahabatanku, keraianku Penghormatan, kemuliaan daripadaku ku, jawapan Rasulullah untuk ibumu sebanyak tiga kali kemudian keempat barulah datang tanggungjawab untuk menjaga si bapa ataupun meraih si bapa kemudian kita lihat dalam ayat yang berikutnya iaitu ayat yang ke-16 daripada surah yang mulia ni tuan-tuan boleh rujuk tafsir bin kasir jilid yang ke-7 pada muka surah 276 a'udzubillahi ya bunayya innaha in takum mithqala min khardalin Fatakum fi sakhrah fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah innallaha latifun khabir Luqman berkata wahai anakku sungguhnya jika ada satu buatan seberat biji sawi berada dalam batu di langit ataupun di bumi nescaya Allah akan mendatangkannya membalasnya sesungguhnya Allah Maha Halus lagi Maha Mengetahui dalam wasiat Luqman di sini bila Allah memberitahu kepada kita bagaimana wahai anakku sungguhnya satu kebaikan keburukan kezaliman mengambil hak manusia yang lain apa sahaja kesalahan dan kebaikan yang kau lakukan walaupun sebesar ukurannya seperti sebutir biji sawi dan berada di tempat yang paling tersembunyi dalam perut batu contohnya ataupun di tempat yang paling tinggi seperti langit ataupun di tempat yang paling rendah dalam perut bumi contohnya dan Allah pasti akan menghadirkan menampakkannya pada hari kiamat nanti ketika proses hisap dan timbangan amal perbuatan dan Allah akan balas ini kalau kita lihat perkataan fatakun fi sakhrah ini dalam bahasa Arab dipanggil sebagai satu bentuk mubalaghah sebagai satu bentuk penekanan yang memberikan pengertian bahawa sekecil mana sekalipun perkara itu pasti akan dinampakkan oleh Allah SWT sungguhnya Allah SWT ni mahalus pengetahuan pengetahuan Allah ni mencapai segala sesuatu yang tersembunyi tak ada satu pun yang dapat disembunyikan daripada pengetahuan Allah SWT kalau kita lihat di sudut bahasa Arab perkataan yang digunakan dalam ayat ini pengetahuan yang digambarkan iaitu apa yang disebut di sini innaha intakum ithqala habatin min khardal khardal ni pernah kita bincang dalam surah al-anbiya dalam kuliah kita beberapa tahun yang lalu dan saya nak bawakan pandangan daripada tafsir muntakhab ini tafsir menarik merupakan satu tafsir yang ditulis oleh para ulama al-azhar bagi menggambarkan maksud khardal ni tuan-tuan tahu tak satu kilo khardal ni dikatakan berdiri di atas 913,000 butir Ya Allah Sampai kita tahap seperti itu Mereka mengkaji Penangan ni menarik lah tuan-tuan Kerana saya nak gambarkan Gitu halusnya Apa yang dimaksudkan oleh Allah SWT ni Supaya kita mengerti Memahami Tak ada satu pun yang tersembunyi Daripada pengetahuan Allah SWT Maka nisbah yang dikemukakan ni Dari sudut matematiknya Kalau kita tengok Ya Allah Begitu detailnya Dakiknya Halusnya perkataan ni Mustahil lah dia ciptakan Dari sudut manusia tuan-tuan Sebab mereka dibarat setiap hari Bila membaca Quran bertambah Bilangan mereka masuk Islam Mudah-mudahan kita ada peluang untuk مأثور من الله لسنين كل والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته